Apa kabar? Tuhan memberkati Anda. Paskah akan tiba tidak lama lagi. Kalau begitu, apakah yang harus kita buat untuk menyambut Paskah? Pada zaman Perjanjian Lama, orang yang tidak disunat tidak layak menyambut Paskah. Jadi pada zaman Perjanjian Baru, adakah orang layak menyambut Paskah tanpa dibaptis? Jadi, kita akan mempelajari makna yang terkandung dalam baptisan. Sudah tentu, kita semua tahu bahawa baptisan mengandungi janji pengampunan dosa dan keselamatan. Jika baptisan mengandungi keselamatan dan pengampunan dosa, bukankah lebih baik untuk dibaptis secepat mungkin? Mengapakah gereja Tuhan membaptiskan orang dengan segera? Banyak gereja Babel membaptiskan orang 6 bulan atau setahun kemudian. Mereka perlu belajar banyak benda. Selepas kursus itu tamat, barulah mereka boleh dibaptis. Namun, baptisan ialah salah satu peraturan Tuhan yang tidak boleh ditangguhkan. Andaikan seorang pesakit kecemasan dibawa ke hospital, bolehkah doktor berkata, saya akan memeriksa di mana dan bagaimana dia sakit, mengkaji selama setahun, dan baru memulakan rawatan? Bagi pesakit kecemasan, langkah kecemasan diperlukan. Baptisan adalah seperti itu. Gereja Tuhan membaptiskan sesiapa sahaja yang mahu dibaptis, kerana itulah ajaran Alkitab. Hari ini, mari kita lihat dalam Alkitab mengapa baptisan harus cepat dijalankan. Mari kita lihat buku Roma bab 6 ayat 22. Tetapi sekarang, setelah kamu dimerdekakan dari dosa dan setelah kamu menjadi hamba Tuhan, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan dan sebagai kesudahannya ialah apa? Hidup yang kekal. Kamu telah dimerdekakan dari dosa. Kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Ayat 23, sebab upah dosa ialah maut. Upah dosa bermaksud penghakiman dan hukuman hakim berdasarkan keberatan dosa. Jika seseorang melanggar undang-undang jalan raya, dia akan didenda sebanyak RM300. Jika dia melakukan merompakan yang ganas, dia mungkin dijatuhkan 10 tahun hukuman penjara. Dosa yang berbeza diberikan bagi hukuman yang berbeza. Namun, dosa kita buat kita dihukum mati. Kalau begitu, dosa kita tidak kecil. Dosa itu sangat besar. Dengan kata lain, kita ialah banduan hukuman mati kerana telah kita melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan. Hukuman mati dalam erti kata lain ialah jenayah maut. Orang yang dikenakan hukuman mati sering dirujuk sebagai banduan hukuman mati. Banduan hukuman mati tidak tahu bila pelaksanaan hukuman mereka. Mungkin ia jatuh pada hari ini, atau esok, atau mungkin sebulan kemudian. Anak-anak Tuhan yang melakukan jenayah maut tidak tahu bila hukuman mereka akan dilaksanakan. Bagaimana jika ada cara untuk memberi kita pengampunan dosa secepat mungkin? Tuhan yang mahu menyelamatkan kita akan ingin sebegitu, bukan? Jadi mengenai baptisan, kita tidak boleh menangguh kerana kita tidak tahu bila hukuman mati rohani akan dijalankan. Upacara baptisan mengandungi kasih Tuhan yang mahu orang dibaptis dan menerima pengampunan dosa dengan segera. Mari kita lihat buku Amsal, bab 27 ayat 1. Janganlah memuji diri kerana esok hari. Mengapa kita tidak boleh memuji diri kerana esok hari? Apakah keadaan rohani kita sekarang? Kita ialah pendosa. Kita bukan dapat diampunkan hanya dengan denda. Tertulis bahawa upah dosa kita ialah maut. Banduan hukuman mati tidak mungkin ada hari esok. Jika hukuman dijalankan pada hari ini,
Semuanya berakhir pada hari ini. Apabila orang lupa sendiri ialah pendosa dan hidup seolah-olah mereka ialah orang benar, mungkin berkata, saya akan dibaptis 3 atau 6 bulan kemudian selepas belajar lebih. Namun seperti yang tertulis dalam buku Roma bab 6 ayat 23, jika kita menyedari bahawa kita ialah malaikat yang berdosa yang dilemparkan ke bumi ini selepas melakukan jenayah maut di surga, kita tidak memuji diri kerana esok hari. Sebab itulah tertulis dalam buku Amsal bab 27, janganlah memuji diri kerana esok hari, kerana engkau tidak tahu apa yang akan terjadi pada hari itu. Engkau tidak tahu apa yang akan terjadi hari itu. Dalam buku Lukas bab 12, Yesus memberikan ajaran yang sama. Buku Lukas bab 12 ayat 16 tertulis, kemudian ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan. Katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan ku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku dan aku akan mendirikannya lebih besar dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu, aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Tuhan kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga, jiwamu akan diambil daripadamu, dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Sini, orang ini berkata kepada sendiri bahawa dia akan bersenang-senang kerana ada banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Walaupun dia hanyalah pendosa syurgawi yang tidak dapat memuji diri kerana esok hari, Tuhan berkata kepadanya, orang bodoh, kamu tidak menyedari kamu ialah siapa. Sebaik sahaja Tuhan memberikan perintah dari syurga, hukuman akan dilaksanakan serta-merta. Kita tidak tahu bila hari itu akan tiba. Mungkin ia jatuh pada hari ini, sejam, atau 10 minit kemudian. Namun orang kaya ini berfikir, aku ada banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun, beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Tanpa menyedari bahawa dia telah melakukan dosa yang setimpal dengan hukuman mati di syurga, orang kaya ini berfikir bahawa masa depannya akan sentiasa dipenuhi kesenangan. Namun Tuhan berkata, kamu bukanlah orang yang boleh memuji diri kerana esok hari. Kenapa kamu tidak kenal diri sendiri? Jadi kadangkala, seorang isteri mengucapkan selamat tinggal apabila suaminya pergi bekerja pada waktu pagi. Dia mungkin mengalami kemalangan dalam perjalanan. Dulu, ada kebakaran berlaku dalam kereta api bawah tanah. Dan orang mati kerana sesak nafas atau dibakar mati kerana tidak dapat keluar. Tiada orang dapat meramalkan hal yang seperti itu. Sebab itulah Tuhan berkata, janganlah memuji diri kerana esok hari. Kita tidak dapat cari mana-mana rekod Nabi dalam Alkitab yang baptisan ditangguhkan selama 6 bulan atau setahun. Semua orang dibaptis dengan segera. Mari kita lihat buku Kisah Para Rasul bab 8 ayat 26. Kemudian berkatalah seorang malaikat Tuhan kepada Filipus. Katanya, bangunlah dan berangkatlah ke sebelah selatan, menurut jalan yang turun dari Yerusalem ke Gaza. Jalan itu jalan yang sunyi. Lalu berangkatlah Filipus. Ada seorang Ethiopia, seorang sida-sida, pembesar, dan kepala pembendaharaan Sri Kandake, Ratu Negeri Ethiopia, yang pergi ke Yerusalem untuk beribadah. Sekarang orang itu sedang dalam perjalanan pulang dan duduk dalam keretanya sambil membaca kitab Nabi Yesaya. Filipus segera ke situ dan mendengar sida-sida itu sedang membaca kitab Nabi Yesaya. Kata Filipus, mengertikah Tuan apa yang Tuan baca itu? Jawabnya, bagaimana aku dapat mengerti kalau tidak ada yang membimbing aku? Lalu ia meminta Filipus naik dan duduk di sampingnya. Maka mulai Filipus berbicara dan bertolak dari nas itu ia memberitakan Injil Yesus kepadanya. Selepas Filipus menjelaskannya kepada dia, ayat 35, maka mulailah Filipus berbicara dan bertolak dari nas itu yang memberitakan Injil Yesus kepadanya. Mereka melanjutkan perjalanan mereka dan tiba di suatu tempat yang ada air. Lalu kata sida-sida itu, lihat, di situ ada air.
Apakah halangannya jika aku, dibaptis? Lalu orang Ethiopia itu menyuruh menghentikan kereta itu, dan keduanya turun ke dalam air, baik Filipus maupun sida-sida itu. Dan Filipus membaptis dia. Dan setelah mereka keluar dari air, menurut rekod di sini, jika dia ialah kepala pembendaharaan Sri Kandake, yaitu Ratu Negeri Ethiopia, maksudnya dia menguruskan kewangan. Dalam istilah hari ini, dia sama dengan Menteri Kewangan sebuah negara. Bukan mudah bagi seorang seperti itu dibaptis di tepi jalan, kerana ia akan menarik perhatian orang yang lalu lalang. Dia boleh berkata, mari kita pergi ke tempat yang lebih baik atau tempat yang bersih untuk baptisan. Tuhan sangat ingin menyelamatkan sida-sida itu. Jadi apakah yang Tuhan lakukan? Dia mengubah fikirannya agar dia dibaptis dengan segera. Dari sudut pandangan rohani, sida-sida itu ialah pesakit kecemasan dalam keadaan kritikal. Kita tidak boleh mengabaikan pesakit kecemasan atau menangguhkan rawatan. Seperti itu, untuk menyelamatkan sida-sida Sri Kandake, Roh Kudus memberikannya hati yang baik. Apabila mereka tiba di tempat yang ada air dalam perjalanan, Filipus membaptiskannya dan keluar dari air. Sini, adakah baptisan ditangguhkan selama 6 bulan, 7 bulan, setahun, 3 bulan, atau sebulan? Kita harus tahu bahawa menangguhkan baptisan bukanlah kehendak Tuhan. Dari perspektif rohani, baptisan ialah hal yang mendesak. Tanpa baptisan, orang tidak dapat menanggalkan beban dosa. Jika mereka tidak menanggalkan beban dosa, mereka akan dihukum di neraka buat selama-lamanya. Untuk keselamatan kita, Tuhan menyuruh kita dibaptis dengan segera. Betul? Perintah Tuhan mengandungi kasih-Nya. Seterusnya, mari kita baca buku Kisah Para Rasul bab 10 ayat 48. Lalu ia menyuruh mereka dibaptis dalam nama Yesus Kristus. Kemudian mereka meminta Petrus supaya ia tinggal beberapa hari lagi bersama-sama dengan mereka. Ini ialah bapa Petrus membaptiskan Cornelius dan sanak saudaranya. Mari kita lihat bab pembaptisan itu dari ayat 40. Yesus itu telah dibangkitkan Tuhan pada hari yang ketiga, dan ia menempatkan diri bukan kepada seluruh bangsa, tetapi kepada saksi-saksi yang sebelumnya telah ditunjuk oleh Tuhan. Dan ia telah menugaskan kami memberitakan kepada seluruh bangsa dan bersaksi bahawa dialah yang ditentukan Tuhan menjadi hakim. Tentang dialah semua nabi bersaksi bahawa barang siapa percaya kepadanya, ia akan mendapat pengampunan dosa oleh kerana namanya. Seperti ini, Rasul Petrus membuktikan Yesus kepada Cornelius dan keluarganya. Ayat 44, ketika Petrus sedang berkata demikian, turunlah Roh Kudus ke atas semua orang yang mendengarkan pemberitaan itu. Dan semua orang percaya dari golongan bersunat yang menyertai Petrus tercegang-cegang, sebab mereka mendengar orang-orang itu berkata dalam bahasa roh dan memuliakan Tuhan. Lalu kata Petrus, bolehkah orang mencegah atau membaptis orang-orang ini dengan air, sedangkan mereka telah menerima Roh Kudus sama seperti kita? Lalu ia menyuruh mereka dibaptis dalam nama Yesus Kristus. Dalam buku Kisah Para Rasul bab 10 juga, ada bapa sekeluarga Cornelius dibaptis segera. Sini, Cornelius dan Petrus bertemu buat kali pertama seperti sida-sida Kandake dan Filipus. Walaupun mereka semua bertemu buat kali pertama, Tuhan membenarkan mereka dibaptis segera melalui kerja Roh Kudus. Manusia sentiasa memikul dosa yang setimpal dengan hukuman mati. Jadi mereka semua akan mati jika tidak berbuat apa-apa secepat mungkin. Inilah keadaan semua orang di perkampungan global pada hari ini. Baru-baru ini, ada gempa bumi berukuran 7.1 magnitude melanda Jepun dan tsunami berukuran 9. Banyak orang mati. Dapatkah orang meramalkan sejam atau 2 jam sebelum itu berlaku? Tidak dapat. Banyak situasi yang tidak dapat diramalkan berlaku di perkampungan global ini. Kalau begitu, adakah peluang lain untuk mereka bertaubat di bumi ini?
mereka akan hilang peluang itu. Jadi semua manusia di dunia berada dalam situasi kritikal seperti itu secara rohani. Mereka tidak menyadari hal ini. Jadi, mereka seperti orang kaya yang berkata, makan, minum, dan bersenang-senanglah. Inilah cara orang di dunia berfikir pada hari ini. Tuhan membenarkan Cornelius dan Sida-Sida Kandake menyadari bahwa mereka dalam situasi yang mendesak. Mereka dibaptis dengan segera. Murid-murid juga, apabila mereka perlu membaptiskan orang, mereka memberikan baptisan serta-merta tanpa menangguhkannya. Ini ialah kehendak siapa? Kehendak Tuhan. Mari kita lihat kembali iman gereja awal dan bagaimana baptisan dijalankan pada zaman itu melalui buku Kisah Para Rasul. Buku Kisah Para Rasul bab 16 ayat 29. Kepala penjara itu berkata, "Tuan-tuan, apakah yang harus aku perbuat supaya aku selamat?" Jawab mereka, "Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu." Kita sudah biasa dengan babak ini. Semasa memberitakan Injil Yesus Kristus, Paulus dan Silas dipenjarakan atas tuduhan penginjilan oleh orang yang iri hati terhadap mereka, meskipun mereka tidak bersalah. Walaupun di dalam penjara, mereka berceria, menyanyikan pujian, dan memberikan kemuliaan kepada Tuhan. Tiba-tiba ada gempa bumi. Bumi kuat bergoyang dan pintu-pintu penjara terbuka. Semua bantuan pasti sudah melarikan diri. Dia menghunus pedangnya dan mahu membunuh diri. Ini karena tugasnya adalah menjaga pendosa. Jika pendosa itu melarikan diri, dia perlu mati untuk menebus dosa orang itu. Jadi ia menghunus pedangnya dan mahu membunuh diri karena fikir bahwa semua bantuan sudah melarikan diri. Tetapi Paulus berseru dengan suara yang nyaring, katanya, "Jangan celakakan dirimu, sebab kami semuanya masih ada di sini." Selepas menendangkan kepala penjara, Paulus menyampaikan berita baik tentang Kristus kepadanya. Teruskan dengan ayat 31, jawab mereka, "Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu." Lalu mereka memberitakan firman Tuhan kepadanya, dan kepada semua orang yang ada di rumahnya. Pada jam itu juga, kepala penjara itu dan keluarganya memberi diri dibaptis. Lalu, ia sangat bergembira bahwa ia dan seisi rumahnya telah menjadi percaya kepada Tuhan. 2000 tahun dahulu, belum ada elektrik seperti sekarang. Fikirkanlah betapa gelapnya malam pada waktu itu. Tempat itu juga, baptisan dijalankan di tempat yang tidak kudus, di mana penjenayah tinggal. Penjaga penjara itu boleh dibaptis di tempat yang bersih dan kudus pada keesokan harinya. Bukankah dalam perumpamaan Yesus, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu, jadi dia tidak menunggu sampai pagi. Apabila dia mendapat kesedaran, dia juga membimbing sekeluarganya dibaptis. Tertulis, dia membawa mereka ke rumahnya dan menghidangkan makanan kepada mereka. Dan ia sangat bergembira bahwa ia dan seisi rumahnya telah menjadi percaya kepada Tuhan. Sini juga, Paulus dan kepala penjara itu tidak pernah bertemu. Namun, apakah yang dia buat apabila kepala penjara itu menyadari Kristus selepas mendengar Injil buat kali pertama? Dia dibaptis dengan segera. Mari kita lihat kes Lydia dalam buku Kisah Para Rasul bab 16 ayat 13. "Pada hari Sabat kami keluar pintu gerbang kota. Kami menyusur tepi sungai, menemukan tempat sembahyang Yahudi yang sudah kami duga ada di situ. Setelah duduk, kami berbicara dengan perempuan-perempuan yang ada berkumpul di situ. Seorang dari perempuan-perempuan itu yang bernama Lydia turut mendengarkan. Dia seorang penjual kain ungu dari kota Tiatira yang beribadah kepada Tuhan. Tuhan membuka hatinya sehingga ia memperhatikan apa yang dikatakan oleh Paulus. Selepas mendengar Injil, apakah yang dia buat? Apabila Petrus menginjil kepada perempuan yang berkumpul di tepi sungai, ketika mencari tempat doa,
Tuhan membuka hati Lydia. Tuhan memberikannya Roh Kudus dan berkata, "Lydia, kamu betul-betul diberkati Tuhan. Cepat putuskanlah rantai dosa dan keluar darinya." Tuhan hanya memprihatinkan keselamatan kita. Sistem atau upacara ibadah adalah penting, tetapi Tuhan menganggap keselamatan kita lagi penting. Sebaik sahaja hati Lydia terbuka, apakah yang dia buat serta-merta? Sesudah ia dibaptis bersama-sama dengan seisi rumahnya, yang mengajak kami, katanya, "Jika kamu berpendapat bahwa aku sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan, marilah menumpang di rumahku." Janganlah kita menghakimi dengan pikiran sendiri. Nampaknya orang ini harus dibaptis kira-kira 10 bulan nanti. Orang itu 6 bulan nanti. Kemana saja dibimbing oleh Roh Kudus, murid-murid membaptis orang dengan segera. Dengan demikian, Roh itu dapat datang ke jalan keselamatan. Bukan? Apabila kita melihat sejarah gereja awal, ada banyak teladan baik mengenai baptisan dalam Alkitab. Semasa menginjil, apabila kita mengesyorkan orang dibaptis, banyak orang berkata, "Oh, saya sudah dibaptis." Adakah terdapat ajaran gereja awal yang orang berkata, "Saya sudah dibaptis"? Ada. Ada orang berkata, "Saya sudah dibaptis semasa bayi." Saya sudah dibaptis di gereja Katolik. Saya sudah dibaptis di gereja Protestan. Tuhan mengetahui bahwa banyak orang akan berkata seperti itu. Jadi dia merekodkan ajaran seperti berikut dalam Alkitab. Buku Kisah Para Rasul bab 19 ayat 1. Paulus sudah menjelajah daerah-daerah pendalaman dan tiba di Efesus. Di situ didapatinya beberapa orang murid. Katanya kepada mereka, "Sudahkah kamu menerima Roh Kudus ketika kamu menjadi percaya?" Akan tetapi mereka menjawab dia, "Belum. Bahkan kami belum pernah mendengar bahwa ada Roh Kudus." Lalu kata Paulus kepada mereka, "Kalau begitu, dengan baptisan manakah kamu telah dibaptis?" Jawab mereka, "Dengan baptisan Yohanes." Kata Paulus, "Baptisan Yohanes adalah pembaptisan orang yang telah bertobat, dan ia berkata kepada orang banyak bahwa mereka harus percaya kepada Dia yang datang kemudian diri padanya, yaitu Yesus." Ketika mereka mendengar hal itu, mereka memberi diri mereka, dibaptis dalam nama Tuhan Yesus. Adakah mereka tidak mau dibaptis lagi karena dulu sudah dibaptis? Mereka dibaptis sekali lagi selepas menyadari Kristus dengan betul. Ketika mereka mendengar hal itu, mereka memberi diri mereka dibaptis dalam nama Tuhan Yesus. Dan ketika Paulus menumpangkan tangan di atas mereka, turunlah Roh Kudus ke atas mereka. Sini, orang yang sudah dibaptis oleh Yohanes pun dibaptis sekali lagi dalam nama Yesus. Tidakkah kita harus dibaptis dalam nama baru? Sudah tentu. Pada zaman ini, adakah kita perlu dibaptis dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Di manakah kita perlu dibaptis? Baptisan yang dapat mengampun dosa dan memberikan keselamatan harus dijalankan di Sion. Kerana Tuhan menjanjikan dan menjaminkan keselamatan di Sion. Mari kita lihat apa jenis janji Tuhan yang terkandung dalam baptisan. Mari kita buka buku Kisah Para Rasul, bab 2 ayat 38. Jawab Petrus kepada mereka, "Bertobatlah dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk apa? Pengampunan dosamu." Baptisan ada janji untuk mengampunkan dosa. Maka kamu akan menerima karunia Roh Kudus. Kita akan menerima berkat Roh Kudus. Bukan itu sahaja. Mari kita lihat buku Markus bab 16 ayat 15. Lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan." Melalui baptisan, Tuhan memberikan pengampunan dosa, keselamatan, dan karunia Roh Kudus. Dia juga menjadikan upacara baptisan sangat mudah. Kalian, baptisan juga mengandungi makna kematian Kristus di atas salib. Baptisan juga mengandungi makna kematian Kristus di atas salib. Yesus Kristus disalibkan, tinggal di dalam kubur selama 3 hari, dan bangkit pada hari ketiga. Semua ini terkandung dalam makna baptisan. Apabila pendosa mendengar kebenaran dan menyadarinya, dia bertobat di depan Tuhan dan berkata, "Tolong ampunkanlah semua dosaku." Sama seperti Yesus Kristus disalibkan, bagaimanakah badan dosa kita? Kita juga harus mengadakan pengebumian, bukan?
Sama seperti Yesus dikuburkan, apakah yang harus kita buat dengan air? Kita harus mengebumikan semua dosa lalu di dalam air. Sama seperti Yesus bangkit dari kubur, kita dilahirkan kembali dengan hidup baru. Dan badan dosa kita semua dimusnahkan apabila kita naik dari air. Baptisan mengandungi makna ini. Bagi kita, yaitu pendosa yang melakukan dosa dan terpaksa mati selama-lamanya di kerajaan syurga, Tuhan membuka jalan untuk kita betul-betul bertaubat dan mengambil bagian dalam penyelamatan yang kudus. Inilah upacara baptisan. Untuk mengampunkan dosa kita, berapa banyakkah Yesus Kristus mengorbankan dirinya? Berapa banyak peranan yang menyakitkan ditanggung olehnya? Pernahkah Anda menonton wayang The Passion of Christ? Tuhan Sang Pencipta dipersendakan dan diolok-olok oleh ciptaannya. Dia disebat dan dagingnya dikoyakkan. Setiap saat itu sangat menyakitkan. Yesus sudah melihat lebih awal semua penderitaan dan keburukan itu. Jadi apabila dia pergi ke Getsemani bersama dengan murid-muridnya selepas menyambut Paskah, dia berdoa. Lalu katanya, "Ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku." Apabila dia memikirkan penderitaan yang perlu ditahan, hal itu betul-betul tidak dapat ditanggung. Walaupun Yesus datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia, dia berkata seperti itu. Kita dapat meneka betapa besar derita yang terpaksa ditanggungnya. Sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku. Namun kata-katanya yang selepas itu betul-betul menghancurkan hati kita. Selepas itu ia berkata, Tetapi janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang engkau kehendaki. Makna ini sudah terkandung dalam upacara baptisan. Janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang engkau kehendaki. Selepas doa, dia menderitai pelbagai jenis fitnah, ejekan dan olokan dalam perjalanan ke Golgota, dan akhirnya mati menumpahkan darahnya di atas salib. Orang memakaikannya mahkota duri, memberinya minum air anggur masam, bercampur empedu, menyebat dan menikam rusuknya dengan tombak. Beginilah Kristus menubuhkan jalan pengampunan dosa. Melalui banyak kesusahan, Tuhan memberi kita pengampunan dosa dengan mudah. Biar saya memberikan satu contoh. Ada seorang bapa bekerja keras selama 8, 9 atau 10 jam sehari, bahkan bekerja lebih masa. Dia membanting tulang untuk istri dan anak-anak, serta menghantar anak-anak ke sekolah yang baik. Selain itu, dia ada anak yang sakit di rumah. Untuk menyembuhkan anaknya, dia juga perlu membayar kos rawatan. Jadi dia bekerja keras bahkan tidak tidur pada waktu malam untuk melakukan kerja orang yang tidak mau lakukan kerana perlu banyak duit dan kos rawatan. Selepas berhempas pulas, dia dapat membeli ubat. Jika anak itu makan ubat itu, dia akan sembuh daripada penyakitnya. Apakah proses sehingga bapa itu dapat menyediakan ubat? Masa itu sangat menyakitkan. Dia tidak tidur pada tengah malam dan pulang pada lewat malam. Badannya kelesuan. Meskipun penat, dia tidak membiarkan anaknya tidak disembuhkan. Semua ibu bapa ingin menyelamatkan anak. Dia berjerih payah mencari duit. Selepas bekerja keras banyak jam, barulah dia dapat membeli ubat. Bagaimana pula dengan anak itu? Anak itu hanya perlu makan ubat itu dan akan disembuhkan pada penyakit. Untuk menubuhkan sistem yang dipanggil baptisan, Tuhan kita mengalami penyaliban, dikuburkan, dan bangkit pada hari ketiga. Namun, bagaimana pula dengan kita? Adakah Tuhan membebani kita
dengan penderitaan dan kesakitan salib, dia hanya meminta apa? Dia hanya minta kita dibaptis, makan dan minum roti serta air anggur. Dia menanggung semua penderitaan dan tidak meminta kita melakukan apa-apa kecuali dibaptis dan hidup dengan makan dan minum roti serta air anggur. Untuk mendapatkan ubat itu, bapa itu membanting tulang siang dan malam, bahkan menahan pelbagai caci maki di tempat kerja. Anak itu hanya perlu makan ubat itu dan akan dibebaskan daripada kematian. Apakah yang menjadikan hal itu sebegitu mudah? Itulah sistem yang dipanggil baptisan. Kita harus memahami kasih besar Tuhan yang tidak kelihatan dalam baptisan. Tuhan memikul beban besar dan membuat sistem seperti itu agar kita mengikutinya dengan mudah. Inilah baptisan. Jadi, apakah yang harus kita perlakukan terhadap upacara kudus ini? Kita harus terima secepatnya. Sama ada mereka dibaptis atau tidak, hal itu terpulang kepada mereka. Namun, kita perlu sampaikan dan beritahu mereka kasih Tuhan yang tersembunyi dalam baptisan. Marilah kita sentiasa mengambil jalan iman dengan kesyukuran, tanpa melupakan rahmat Ibu Bapa Syurgawi kita. Semoga Anda dirahmati melalui khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.